Hai Itik, sudah lama menunggu? Eh, tidaklah, saya baru je sampai. Oh, Mak. Jom kita mulakan latihan. Eh, Cik Kucing, sekejap. Saya tak nampak Cikmu lah. Yalah, ya? Mana Cikmu ya? Mari kita panggil Cikmu. Cikmu. Saya Cikmu. Di sini. Saya dah sampai. Maafkan saya, kawan-kawan. Sebab saya lambat hari ini. Maklumlah. Traffic jam. Baiklah, kami maafkan. Mari kita mulakan latihan nyanyian. Jom. Assalamualaikum dan salam sejahtera, bertemu kembali dalam Mahir Didik TV KPM. Pastinya murid-murid tadi gembira kan bila mendengar cikgu-cikgu kita menyampaikan lagu berkenaan dengan Pak Mamat Ada Ladang. Ini ada perkaitannya dengan topik pembelajaran kita pada hari ini, di mana kita akan fokuskan satu jam ini kepada murid-murid di sesi prasekolah. Dan yang pastinya kita akan belajar bahasa Melayu. Topiknya haiwan jinak yang comel. Okey, tadi kita dah dengarkan suara merdu cikgu-cikgu kita. Sekarang kita nak perkenalkan cikgu-cikgu kita pada hari ini. Saya nak mulakan dengan cikgu di sebelah saya ini. Ini dia Cikgu Suryani Osman, Ketua Panitia Murid Berkeperluan Khas di mana di Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Muar Johor, jauh dari selatan datang. Terima kasih Cikgu Suryani, apa khabar? Sama-sama Kak Rina, khabar baik. Baik. Yang di hujung sana Kecik Molek orangnya. Ini dia Cikgu Rohana Zawawi, guru prasekolah Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Muar Johor. Terima kasih bersama kami hari ini Cikgu Rohana. Sama-sama. Sihat ya? Sihat. Okey, tidak ketinggalan juga sebenarnya kan murid-murid kita juga bersama dengan jurubahasa kita iaitu Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Vocational Shah Alam Selangor. Dan pastinya murid-murid tertanya-tanya, selalunya kalau dalam studio kita akan memakai pelitup muka.
Tetapi memandangkan ini merupakan slot pendidikan khas, jadi Kak Rina, Cikgu Sreni dan juga Cikgu Rohana dibenarkan untuk membuka pelitup muka bagi memudahkan murid-murid untuk membaca gerak bibir dan mulut untuk tujuan pembelajaran pada hari ini. Baiklah, sebelum kita nak mulakan sesi pembelajaran kita, seperti biasa kita kena mulakan mengamalkan SOP dahulu. Boleh Cikgu? Okey. Kita mulakan dengan Cikgu Suryani terlebih dahulu. Pastikan anda di rumah juga sentiasa mengamalkan SOP yang telah pun ditetapkan. Pakai pelitup muka ya kalau nak keluar rumah. Pastikan tangan sentiasa dicuci dengan sabun ataupun kalau kat luar rumah tu kenalah bawa gel pembasmi kuman. Dan kalau berjumpa dengan mana-mana individu di tempat awam, pastikan ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter seperti apa yang kami amalkan di dalam studio hari ini. Okeylah cikgu, tak sabar murid-murid nak belajar hari ini. Apa aktiviti yang kita nak lakukan? Okey, baiklah Kak Rina, Cikgu Su dan para penonton di luar sana. Okey, kita akan belajar berkenaan haiwan jinak yang comel. Aktiviti yang pertama, kita akan belajar mengenal haiwan yang terdapat di ladang mini ini. Kemudian, kita akan melakukan aktiviti padanan gambar. Iaitu saya ada satu kotak misteri. Dalam kita dapat haiwan. Okey, lepas tu kita akan ada aktiviti teka siapa saya. Dan membuat kolaj arnab bersama Cikgu Suryani. Wah, wah, wah. Menariknya aktiviti kita pada hari ini. Kalau kita tengok kat depan ni murid-murid, banyak sekali kita nampak ada haiwan-haiwan jinak ya cikgu. Yeah. Dan pastinya saya nampak macam ada Pak Mamat lah dekat dalam ladang. Yeah, betul. Okey, pastinya adik-adik pun tak sabar untuk kita mulakan pembelajaran pada hari ini. Tapi boleh tak cikgu kita nak berehat sekejap? Boleh Kak Rina. Murid-murid bersedia untuk kita mulakan aktiviti selepas ini. Jumpa lagi di Mahir Didik TV KPM. Kembali semula selepas ini. KPM Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, haiwan jinak merupakan haiwan yang boleh dipelihara manusia, manakala haiwan liar ialah haiwan yang tidak jinak, buas dan terbiar dalam habitatnya. Okey, baiklah murid-murid, adik-adik semua dah bersedia ke untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini di mana kita akan beri fokus terhadap mata pelajaran Bahasa Melayu dengan topiknya haiwan jinak yang comel. Baik, Cikgu Rohana, apakah aktiviti yang akan kita lakukan dalam segmen ini? Okey, aktiviti yang pertama, kita akan mengenal haiwan jinak yang comel di ladang mini kita ini. Okey, kemudian aktiviti seterusnya, kotak misteri. Di dalam kotak ini terdapat model haiwan yang comel. Kemudian aktiviti padanan iaitu menyusun gambar haiwan di dalam kotak misteri ini. Padanan gambar mengikut gambar yang ada di dalam pasu ini. Jadi saya minta Kak Rina dan Cikgu Su susun gambar mengikut gambar yang sama, gambar haiwan yang sama. Boleh? Boleh cikgu. Okey, jom kita mulakan sekarang. Okey. Okey, di ladang mini kita ini kita ada ayam. Okey. Cikgu Rina boleh sebutkan lagi? Okey, saya rasa saya nampak ada lembu cikgu. Ya betul, kita ada lembu. Cikgu Su?
Saya rasakan cikgu, saya nampak ada arnab. Ya, betul. Kita ada arnab, kita ada kambing, kita ada itik dan kucing. Yeah. Okey, kita ada 6 haiwan jinak di ladang mini ini. Okey, seterusnya kita pergi satu permainan. Okey, ini di dalam kotak misteri ini ada beberapa haiwan. Okey. Okey, cikgu akan pilih satu haiwan. Kemudian cikgu nak Kak Rina sebut apakah nama haiwan tersebut. Kemudian pilih gambar haiwan tersebut, kemudian tunjukkan di pasu ni, padankan. Okey, pilih gambar yang sama. Okey, boleh. Cikgu tak sabar Kak Rina nak mulakan. Okey, jom kita mulakan sekarang. Okey, haiwan yang pertama. Kita ada lembu. Lembu. Okey, sekarang cikgu nak Kak Rina pilih gambar lembu. Kemudian pilih mana satu gambar lembu. Mana ya adik-adik? Dah jumpa. Lembu yang jinak dan comel. Betul tak cikgu? Ya, betul. Penonton di rumah, betul ke ini jawapannya lembu? Cikgu dengarlah. Ya, betul. Tepat sekali. Tahniah Kak Rina. Sekarang saya kena cucuk ya cikgu. Ya, betul. Ada 2 gambar lembu. Oh, jadi kena cucuk dua-dua ya. Ya, betul. Okey. Lama keras pula nak cucuk dia. Kuat sikit cikgu. Okey. Dah cucuk satu. Kemudian ada satu lagi adik-adik. Kita cucuk kuat sikit. Okey. Okey, ini lembu. Lembu. Okey, okay, penonton di rumah ikut cikgu lagi sekali. Lembu. Okey, pandai. Okey, haiwan seterusnya kita tengok haiwan apa lagi. Misteri betul kotak ni cikgu. Sangat jeng-jeng. Ha, Cikgu Su. Boleh bantu? Ini haiwan apa? Apakah itu ya Cikgu Ana? Saya cuba Cikgu. Ya Cikgu Su. Okey, saya rasakan saya dah jumpalah Cikgu. Haiwannya ialah itik. Betulkah Cikgu Rohana? Ya, betul. Tepat sekali Cikgu Su. Okay, betul jawapan Cikgu. Saya cari pasangan itik yang sama. Saya letakkan di sini. Okey, saya dah cucukkan pasangan yang sama. Saya cari lagi satu. Inikah dia haiwan yang dimasukkan ialah itik. Okey, saya masukkan di sini. Okey, mari kita tengok bersama-sama. Okey. Ya, betul Cikgu Su, tepat sekali. Jawapan cikgu betul. Adalah itik. Okey, lagi sekali penonton di rumah, sama-sama kita sebut itik. Okey. Pandailah Kak Rina dan Cikgu Su hari ini. Terima kasih Cikgu Rohana. Haiwan seterusnya kita ada 4 lagi haiwan. Apalah agaknya haiwan seterusnya ya? Okey, seterusnya kita ada haiwan apa ni Kak Rina? Agak keliru cikgu sebab haiwan ni dia pakai gaun yang sangat cantik. Comel kan? Comel sangat. Apa ya? Okey. Saya cuba sahaja tau cikgu. Okey, boleh. Harap-harap betul lah jawapan Kak Rina ni adik-adik. Jawapannya ialah arnab. Okey, cikgu nak tanya adik-adik di rumah sana, betul ke haiwan ni arnab? Cikgu tak dengarlah. Betul. Ya, betul. Tahniah Kak Rina. Bagi tepukan kepada Kak Rina. Betul lah. Okey, sekarang pilih mana gambar arnab. Okey, dekat saja dengan Kak Rina. Ini dia arnab. Kita ada dekat sini dalam pasu ni 3 ekor arnab. Okey. Jom kita tengok bersama-sama. Okey. Ini arnab. Okey, lagi sekali murid-murid di rumah. Arnab. Okey, bagus.
Seterusnya, haiwan apakah? Okey, adik-adik mesti tak sabar kan kat rumah nak tahu apa haiwannya? Silakan Cikgu Rohana. Berdebarlah Cikgu Su. Betullah Kak Rina. Ini yang comel ni. Haiwan apakah ini? Cikgu Su. Saya pernah tengoklah Cikgu haiwan ni di rumah datuk saya. Oh, ya ke? Kalau Cikgu Su tahu, saya cuba Cikgu. Okey, baik. Macam sama macam dekat rumah datuk saya. Okey, ini dia. Ayam. Okey, ya, betul tak Cikgu? Okay. Betul. Tanya Cikgu Su. Ya Cikgu, jawapan Cikgu betul ya adik-adik. Ini ayam. Okey. Murid-murid di rumah ikut Cikgu bersama-sama. Ayam. Ayam. Okey. Lagi sekali. Ayam. Ayam. Ya, betul. Pandai. Okey. Kita ada berapa lagi ya, Kak Rina? Kita ada lagi dua, Cikgu. Hai, kita ada lagi dua. Okey. Seterusnya. Wah, agaknya murid-murid kat rumah boleh teka ataupun tak. Haiwan apakah ini? Apa itu? Saya tahu ni. Haiwan ni kabarnya takut air. Tak suka mandi orang kata. Saya dah nampak jawapannya Cikgu. Ini apa dia. Kita ada haiwan kambing. Betul tak Cikgu? Kambing, ya betul. Tepat sekali Kak Rina. Tahniah. Kita ada kambing dekat sini adik-adik. Okey, ini kambing comel Cikgu masukkan di dalam pasu. Sekarang kita sebut bersama-sama ya. Boleh. Kambing. Kambing. Okey, lagi sekali. Kambing. Kambing. Okey, pandai Kak Rina dan Cikgu Su. Okey, haiwan kita yang terakhir. Yang ni dah tak boleh pilih sebab tinggal satu je kan? Betul. Okey. Cikgu Su senang ni. Iyalah. Okey, Cikgu Su Riani. Haiwan comel apakah ini? Haiwan ini kan Cikgu, banyak di rumah saya. Cikgu Su ada bela kucing. Ya, di rumah jiran pun banyak Cikgu. Cikgu Su. Saya cuba Cikgu. Okey, boleh. Jawapannya Cikgu ialah kucing. Betul tak Cikgu Ana? Okey, kita tanya penonton kita di rumah, penonton cilik kita. Betul tak anak-anak? Betul. Ya, betul. Tepat sekali. Tanya Cikgu Su. Mana ya gambar kucing? Agak-agaknya mana? Di sini. Titiknya pun dah bergerak. Okey, Cikgu masukkan kucing yang comel ni di dalam pasu. Ingat kita sebut bersama-sama. Baiklah. Okey, Kak Rina sebut sekali bersama Cikgu Su tau. Baik Cikgu. Kucing. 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 Okey, pandai. Sekarang kita ada 6 jenis haiwan. Cikgu minta Kak Rina sebutkanlah ke semua haiwan yang kita dah belajar ni. Boleh, tak ada masalah Cikgu. Baik, saya mulakan dengan arnab. Arnab. Kedua, kita ada kambing. Yang ketiga, ayam. Yang keempat, lembu. Kemudian kita ada kucing. Dan seterusnya, itik. Betul tak Cikgu? Betul. Tepat sekali. Oleh kerana hari ini Cikgu Su dan Kak Rina ni dapat jawab soalan semua soalan Cikgu. Cikgu rasa nak bagi satu ganjaran lah. Dapat hadiah? Wah, seronoknya. Dan satu untuk Kak Rina. Boleh macam ni. Wah, menariknya. Satu untuk Cikgu Suriani. Terima kasih. Cikgu Ana. Tadi kita dah main satu permainan kan? Betul, Cikgu. Sekarang kita ke aktiviti seterusnya. Seronoknya. Mesti penonton di rumah tak sabar kan? Ya. Jom kita saksikan bersama-sama. Aktiviti kedua, kita akan meneka bunyi haiwan. Sebelum tu Cikgu nak tanya Kak Rina lah. Kak Rina boleh tahu bunyi kucing? Tahu Cikgu. Boleh bunyikan kucing Cikgu nak dengar. Miau.
Ya, sopan je. Itu bunyi kucing manja. Okey, bagus betul. Okey. Sekarang kita dengar bersama-sama. Haiwan. Sebelum tu cikgu, saya nak tanya. Ya. Cikgu Su pernah dengar bunyi arnab tak? Saya rasakan cikgu sepanjang hidup saya, saya tak pernah dengarlah cikgu. Okey, tak apa. Penonton di rumah pernah dengar? Okey, jom kita dengar bersama-sama. Okey, mari kita dengar. Kita dengar bunyi yang pertama. Bunyi apakah, haiwan apakah itu? Comel. Bunyi apa tu? Dalam studio kita ada ke? Ha, bunyi apa tu Cikgu Su? Wow. Cepat, kita nak kena teka cikgu. Okay. Bunyi apa ni? Cikgu nak tanya Cikgu Su. Cikgu Su, agak-agak bunyi apa tu ya? Saya rasa kan cikgu saya pernah dengarlah bunyi ni. Aha. Okey, saya cubalah. Bunyinya ialah kucing. Okey, kita tengok jawapannya sama-sama betul atau tak jawapan Cikgu Su. Jeng-jeng. Betul. Ya, betul tepat sekali Cikgu Su. Comelnya kucing. Okey, kucing. Yang tadi bunyi kucing. Okey, seterusnya. Haiwan apakah bunyi? Kita dah dengar bunyi kucing. Kita nak dengar bunyi yang lain, Cikgu? Ya. Baik, kita dengarkan. Bunyi apa tu? Lina boleh teka tak bunyi apa? Okey. Kalau bunyi kucing, saya tahu. Tapi bunyi ni saya tak pernah dengar. Bukan bunyi itik. Bukan bunyi lembu. Bukan bunyi ayam dan juga kambing. Dah tentu bunyi arnab agaknya. Arnab? Okey. Mari kita saksikan bersama-sama. Apakah haiwan tersebut? Apa agaknya jawapannya? Jeng, jeng, jeng. Okey. Yeah. Wow. Betul. Pandai Kak Rina. Tanya. Walaupun teka saja, cikgu. Okey, tadi rupanya begitu ya bunyi anak. Ya, betul. Comelnya bunyi dia. Sama macam fizikalnya. Okey. Baik. Yang seterusnya bunyi yang ketiga. Jom adik-adik kita dengarkan. Wow. Ha, cikgu, bunyi ni kan setiap pagi kejutkan kita. Betul tak Cikgu Su? Betul tu Kak Rina. Okey, Kak Rina, boleh sebutkan haiwan apakah itu? Saya teka bunyi ayam lah, cikgu. Okey, jom kita tengok betul atau tak. Okey, betul. Bunyi? Bunyi ayam. Wow. Ayam. Okey. Okey, bunyi seterusnya. Bunyi haiwan apakah? Baik, kita dengarkan bunyi ini. Okey, penonton di rumah, boleh teka tak bunyi haiwan apakah itu? Ha, bunyi apa? Saya dah tahu. Saya dah tahu. Cikgu Su tahu tak? Saya tahu. Saya rasakan. Boleh bantu kita punya penonton di rumah? Saya cuba tekalah ya, Kak Rina. Boleh. Okey, saya rasa bunyi lembu ke? Lembu? Okey, kita tanya penonton di rumah. Betul ke bunyi lembu? Muskil saya. Cikgu ada dengar bunyi macam itik lah. Betul ke? Saya pun rasa macam bunyi itik, cikgu. Okey, mari kita tengok jawapannya. Ya, betul. Bunyi bunyi itik. Pandai Kak Rina. Terima kasihlah cikgu. Okey, ada dua lagi bunyi haiwan. Betul. Kita terus dengar bunyi seterusnya, adik-adik. Garangnya bunyinya. Okey, okay. Cikgu. Bunyi yang tadi tu, cikgu nak minta saya ke atau Cikgu Su yang teka? Okey, cikgu nak tanya Cikgu Su lah. Cikgu Su, boleh bagikan jawapan? Saya cubalah, cikgu. Okey. Okey, bunyi yang cikgu maksudkan itu ialah lembu. Lembu? Betul ke, cikgu? Okey, jom kita tengok bersama-sama. Ya, betul Cikgu Su. Pandai Cikgu Su. Tahniah
Cikgu Su. Comellah lembu ni pakai lacik. Okey, yang terakhir Cikgu minta Kak Rina teka boleh? Eh, boleh sangat Cikgu. Okay. Kita dengarkan adik-adik. Eh, marah pula bunyi dia. Okeylah, Kak Rina nak tekalah Cikgu. Boleh teka. Semua bunyi kita dah dengar. Dah tentu-tentu ni bunyi haiwan yang memang tak suka mandi. Bunyi kambing. Ya. Betul tak Cikgu? Okay. Jawapan yang terakhir. Okey, ya betul. Bunyi kambing. Okey, pandai Kak Rina dan Cikgu Su hari ini. Okey, Cikgu ada lagi hadiah. Seronoknya dapat hadiah. Hari ini Kak Rina kita dengan Cikgu Su sangat aktif. Cikgu nak bagi sebagai ganjaran. Satu untuk Kak Rina. Terima kasih Cikgu. Dan satu lagi untuk Cikgu Su. Terima kasih Cikgu Ana. Banyak hadiah kita dapat hari ini Cikgu. Seronok sangat pembelajaran ini. Okey, baiklah. Kalau kita ikutkan hari ini kita dah belajar bukan sahaja mengenali haiwan jinak ini tetapi juga bunyinya. Selepas ini pasti ada banyak lagi aktiviti kan Cikgu? Ya, betul. Jadi adik-adik jangan ke mana-mana, selepas ini banyak lagi yang kita nak mahirkan diri kita dalam mata pelajaran Bahasa Melayu dengan topiknya haiwan jinak yang comel. Selepas ini di Mahir Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, terdapat dua cara pembiakan haiwan iaitu bertelur dan beranak. Antara contoh haiwan bertelur seperti ayam dan itik. Haiwan beranak pula seperti arnab, lembu, kambing dan kucing. Okey adik-adik, kembali lagi bersama kami di Mahir Didik TV KPM dalam mata pelajaran Bahasa Melayu dengan topik hari ini haiwan jinak yang comel. Khusus satu jam ini untuk pelajar-pelajar yang berkeperluan khas dan juga mereka yang berada di sesi prasekolah. Baik Cikgu Su, apa aktiviti kita seterusnya? Okey Kak Rina, sekarang baiklah murid-murid di rumah. Semua mesti teruja untuk ikut apa aktiviti Cikgu seterusnya. Kak Rina pun rasa macam teruja je. Tak sabar Cikgu. Okey, baiklah. Cikgu Ana bersedia? Ya, dah bersedia. Kak Rina pun bersedia? Sangat bersedia. Okey, baiklah. Sekarang kita nak buat satu aktiviti iaitu aktiviti meneka siapa saya. Agak-agaknya Kak Rina bersedia tak? Saya dah bersedia Cikgu. Okay, mari Cikgu kita mulakan. Okey, kita mulakan aktiviti kita pada hari ini. Okey, sekarang Cikgu akan bacakan slide. Okey, Cikgu minta Cikgu Kak Rina dan Cikgu Ana cuba meneka siapa, apakah haiwan yang Cikgu maksudkan. Okey. Sekarang ni, okey, kita ke slide yang pertama. Boleh. Okey, Cikgu bacakan. Okey, Cikgu minta adik-adik di rumah atau murid-murid di rumah bersedia untuk menjawab. Okey, sekarang ni dengar betul-betul. Cikgu bacakan ya, Kak Rina. Silakan. Okey, saya berkaki empat. Bulu saya putih. Saya suka makan lobak. Cuba teka, siapa saya? Agak-agaknya apa jawapan murid-murid di rumah? Kak Rina agak-agaknya boleh bantu. Eh, boleh Cikgu. Okey, cuba rasanya apa jawapannya Kak Rina? Okey, sekarang cuba Kak Rina teka. Saya tengok kan Cikgu, cluenya makan lobak. Binatang yang suka makan lobak adalah arnab. Okey, jawapannya kita tengok. Ya, betul. Betul. Jawapannya ialah arnab. Okey, sekarang Kak Rina, Cikgu bagi satu token untuk Kak Rina.
Okey, sekarang ni. Okey, ni token Kak Rina. Okey, cikgu akan bagi satu stiker mewakili 5 markah untuk Kak Rina. 5 markah dia. Okey, sekarang Kak Rina telah selesai menjawab teka-teki yang pertama. Kita teruskan kepada teka-teki kita kedua. Okey, agak-agak Cikgu Ana bersedia ke Cikgu Ana? Dah bersedia Cikgu Su. Okey, kita ke teka-teki kita yang kedua. Cikgu harap adik-adik di rumah pun bersedia ya. Okey, cikgu bacakan. Silakan. Saya berkokok waktu pagi. Bunyi saya kok kok kok. Siapakah saya? Agak-agaknya kan? Apa jawapannya? Cikgu Ana boleh bantu Cikgu Su? Saya rasa macam bunyi ayamlah Cikgu Su. Betul ke bunyi ayam Cikgu Ana? Saya rasa betul Cikgu sebab setiap pagi saya akan dengar bunyi kok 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 kok. Okey, sekarang ni Cikgu Ana jawab ayam. So kita tengok jawapannya bersama-sama. Okey, jawapannya betul. Betul ayam. Ayam. Jadi Cikgu Ana ambil satu token dan mewakili 5 markah untuk Cikgu Ana. Tahniah Cikgu Ana. Okey. Terima kasih. Kita ke teka-teki seterusnya. Okey, agak-agaknya Kak Rina bersedia tak menjawabnya? Sangat bersedia. Okey, sekarang Kak Rina, okey, saya bacakan. Boleh. Okey, teka-teki kita seterusnya adik-adik. Ha, apa pula teka-tekinya? Okey. Saya berkaki dua. Paruh saya berwarna jingga. Saya suka berenang. Cuba teka siapa saya? Okey, cikgu nak jelaskan di sini. Warna jingga tu warna apa tu agak-agak Cikgu Ana? Saya rasa warna orange Cikgu Su. Ya, betul Cikgu Ana. Okey, kita cuba minta Cikgu Ana lah jawab. Apa jawapannya? Berkaki saya rasa itik lah Cikgu Su. Oh, Kak Rina? Ada jawapan sama, lain? Sama, itik. Sama jawapannya. Okey, cuba kita tengok jawapannya. Harapnya betul. Ya, yeah, jawapannya ialah itik. Jadi, ada tambahan markah untuk Cikgu Ana dan Kak Rina. Terima kasih, Cikgu. Okey, seterusnya. Ya. Yeah. Okey, kita ke teka-teki dan seterusnya. Okey, kita tengok sama-sama adik-adik di rumah. Kita tak sabar nak tengok. Okey. Saya ada janggut. Saya tiada misai. Saya suka makan rumput. Agak-agaknya apakah itu ya? Ada janggut. Ada janggut tapi dia tak ada misai. Suka makan rumput. Bolehkah Kak Rina tolong adik-adik di rumah? Boleh, boleh. Cuba teka Kak Rina. Kambing. Kambing ya Kak Rina. Okey. Kita tengoklah sama-sama Kak Rina. Apa jawapannya? Jom kita tengok. Betul. Betul. Okey. Sekarang. Okey, kita ke aktiviti yang seterusnya. Boleh cikgu. Okey, cikgu rasa mesti adik-adik lebih teruja lagi. Betul. Okey, apa aktiviti kita seterusnya cikgu? Aktiviti yang kita yang seterusnya ialah aktiviti membuat collage. Cikgu sudah sediakan? Okey, collage yang telah siap cikgu buat. Okey. Cantik cikgu. Hari ini kita akan buat collage arnab menggunakan apa? Murid-murid kapas. Okey, semua sudah bersedia? Okey, baiklah kita teruskan. Okey, cikgu akan semua adik-adik akan melihat cara cikgu melukis arnab . Okey, sekarang ni Kak Rina dan cikgu Ana, cikgu pun telah bagi satu set . Satu set untuk membuat kolaj ni. Jadi kita buat sama-sama cikgu boleh? Boleh. Boleh. Okey, bersedia ya? Okey. Okey, sekarang ni di hadapan Kak Rina tu terdapat gambar yang telah siap. Okey, sekarang ni cikgu tunjukkan bagaimana cikgu lukis arnab terlebih dahulu. Boleh? Boleh cikgu. Okey, sekarang ni kita mulakan gambar melukis arnab ya. Adik-adik kat rumah pun boleh cuba bersama dengan ibu bapa. Kalau nak lukis, kena pastikan bahan-bahan untuk membuat lukisan itu lengkap. Contohnya, kita perlulah ada kertas lukisan, kita perlu ada pensel dan juga warna.
Tetapi hari ini untuk collage, Cikgu Su akan mengajar kita menggunakan kapas. Betul tak Cikgu Ana? Ya, betul Kak Rina. Okey, cepatnya Cikgu lukis. Cantiklah. Ini ialah gambar anak Cikgu. Okey, murid-murid. Okey, ini ialah gambar anak yang telah Cikgu lukiskan. Baiklah, kita ke langkah seterusnya, iaitu apa dia? Langkah seterusnya ialah aktiviti menggamkan di atas badan anak tersebut. Okey. Boleh saya buat ke di sini? Okey, boleh. Kak Rina dan Cikgu Ana boleh sama-sama Cikgu ya. Okey, kita gamkan gambar anak ini. Cikgu maksudnya gam ni kita harus sapu rata pada semua bentuk arnab ni ya? Ya, betul. Okey, wah seronoknya. Ya. Adik-adik kat rumah tu kalau buat biar ada ibu bapa untuk membantu. Okey. Takut kita nanti rumahnya pula yang bersepah nanti. Okey, kita letakkan gam ni. Okey, kemudian kita ambil kapas tadi yang telah Cikgu bekalkan di dalam tu. Okey, kita lekatkan di atas badan anak tersebut. Okey. Kita letakkan di dalam di atas. Kita ikut sahaja ya Cikgu. Ya, kita ikut sahaja. Untuk mudahkan adik-adik nampak. Jadi Kak Lina cuba ya. Untuk tunjukkan kepada adik-adik dengan pantas. Okay. Ini saya rasakan Cikgu Su dan Cikgu Ana. Yeah. Kalau adik-adik kat rumah dapat tahu cara nak buat kolaj ni, mesti tak sabar nak buat bersama dengan ibu bapa kan? Betul. Sebab menarik. Selalunya mungkin adik-adik kita hanya mewarna sahaja. Yeah. Tapi dengan teknik ni dapat tambahkan kreativiti adik-adik kita. Di samping itu sebenarnya Kak Rina, Cikgu tambah sikit. Di samping itu kita menggunakan kemahiran koordinasi tangan Kak Dina. Faham, koordinasi Cikgu motor halus. Dan aktiviti ini juga bukan sahaja adik-adik boleh buat untuk binatang arnab sahaja. Boleh juga dicubakan dengan haiwan yang adik-adik suka. Contohnya macam apa ya Cikgu Ana? Kalau bulu macam ni, biri-biri pun boleh. Okey. Jadi saya cuba untuk siapkan. Maksudnya di telinganya juga? Sama, sama Kak Rina. Perlu letak ya Cikgu? Kita letak. Okey. Nampaknya cuba. Kak Rina pantas membuat kolaj. Sebab aktiviti ni memang aktiviti yang paling saya gemari, Cikgu. Oh, ya ke? Ya. Nampaknya Cikgu yang ketinggalan ni, Kak Rina. Cikgu, bagaimana pula dengan matanya? Oh, matanya Cikgu telah sediakan. Cuba tengok di hadapan tu. Boleh pilih warna apa saja ya? Boleh, sebab anak yang comel. Okey, sambil Kak Rina letakkan matanya bersama dengan Cikgu Ana. Pasti adik-adik dah tak sabar nak tengok hasilnya. Yeah. Cikgu, boleh tak kalau kita berehat sekejap? Selepas ini kita tunjukkan hasil kepada adik-adik kita. Jadi kalau nak tengok adik-adik bagaimana hasilnya, tunggu selepas ini di Mahir Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, terdapat dua cara pembiakan haiwan, iaitu bertelur dan beranak. Antara contoh haiwan bertelur seperti ayam dan itik. Haiwan beranak pula seperti arnab
lembu, kambing dan kucing. Okey, adik-adik, kita dah kembali semula. Ini ha cikgu tengah cantikkan lagi collage ni. Yalah, nampak macam cantik je Kak Rina punya. Tapi tak secantik cikgu. Okey, cikgu tunjukkan sebenarnya ini ialah hasil collage kita yang kita buat sebentar tadi. Okey, ni hasil cikgu. Cikgu nak tengok pula hasil Kak Rina lah. Cuba tunjukkan. Jeng, jeng, jeng. Saya tak pastilah ini anak atau bantal cikgu. Okey, cantiklah. Mata dia warna merah. Ha, saya cuba untuk warnakan dekat sini, kat telinga dia. Tapi dah nampak macam tak jadi pula cikgu. Ya, tapi nampak menariklah Kak Rina. Comellah anak tu. Terima kasih cikgu. Okey, sekarang kita tengok pula gambar anak cikgu Ana. Arnabnya terlebih sehat dah cikgu. Oh, iyalah. Dia ikut pada tuannya tak? Makan banyak lobak tu. Iyalah. Okey, baiklah. Cantik cikgu, harap murid-murid di rumah boleh membuat aktiviti ini di rumah bersama-sama dengan ibu bapa. Betul tak Kak Rina? Betul. Menarik sangat adik-adik kan? Baik. Untuk sesi yang terakhir ni, saya nakkan pandangan daripada cikgu Ana. Apa sebenarnya nilai murni yang bakal kita perolehi bila kita melakukan aktiviti sebegini, cikgu? Okey, nilai murni yang pertama, aktiviti ini memerlukan kesabaran. Okey, mendidik sebab kita nak tampal satu-satu kan kapas pada ni kan. Okey, kita memerlukan kesabaran. Selain itu, nilai murni berkaitan dengan haiwan ni, kita hendaklah menyayangi haiwan. Dilarang sama sekali kita menyiksa haiwan kerana haiwan juga merupakan makhluk Allah. Betul. Baiklah. Dan pastinya kita juga perlukan rumusan daripada Cikgu Su berkenaan dengan pembelajaran kita untuk hari ini. Silakan. Okey, rumusan kita pada hari ini ialah kita telah belajar mengenali tentang haiwan jinak. Okey, boleh tak kita senaraikan semula? Apakah haiwan jinak yang kita masukkan tadi? Okey, Kak Rina boleh tolong cikgu tak? Tadi kita belajar kambing, lembu, itik, kucing, arnab, ayam. Dan ayam. Lupa pula ayam. Sebenarnya, okey, haiwan jinak ini merupakan haiwan yang boleh kita pelihara di rumah. Manakala kalau okey, contohlah cikgu nak tanya Kak Rina lah. Yeah. Boleh ke kita memelihara harimau di rumah? Tak boleh cikgu, tak boleh. Kenapa agak-agaknya Kak Rina? Haiwan itu bukanlah haiwan jinak tetapi haiwan liar. Oh, betul Kak Rina. Kita tidak boleh memelihara haiwan seperti harimau, gajah kerana ia merupakan haiwan yang Lia. Baik, okay. Cikgu. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Suryani dan merupakan Ketua Panitia Murid Berkeperluan Khas dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Muar Johor, juga bersama dengan Cikgu Rohan Nazawawi, Guru Prasekolah Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Muar Johor. Bersama kita juga, kita ada juru bahasa kita iaitu Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Vocational Shah Alam Selangor. Terima kasih kepada semua. Terima kasih juga kepada adik-adik yang menonton ketika ini. Semoga ia memberi manfaat kepada semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih, cikgu. Terima kasih. Ana pandai. Ana. Al. Ana. Rabbit. Ha? Ana rabbit. Badan dah ada bulu, letak pula dekat. Nah, letak kat telinga. Letak. Ah, okey. Telinga rabbit. Nak apa? Letak, letak lagi sikit ni dekat telinga rabbit. Okey. Ha, ni. Letak sini. Hamzah letak sini. Nak okay. Apa? Ha? Nak apa? Rabbit. Rabbit. Apa ni? Ni. Rabbit. Ni. Kapas. Kapas. Ni. Okey. Cantik tak rabbit? Cantik. Okey. Ni apa ni? Abang buat apa ni? Ni. Ha, apa ni? Mana? Ada. Ya. Hamzah buat apa ni? Ha? Huh?
Rabbit. Rabbit. Rabbit.